Adnan bin Wazir Majlis menjemput dan mempersilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udhu billahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا wala haula wala ولا quwwata illa billahil al aliyil azim amma ba' alhamdulillah syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala kerana kita masih lagi diberi diberi peluang dan juga masa kita dapat bersama-sama pada malam ini untuk kita sama-sama menunaikan solat tarawih berjemaah dan mudah-mudahan kita sempat berada di dalam bulan Ramadhan dengan sepenuhnya insya-Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati digasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin sama-sama bertadabur Kita sama-sama ingin mengambil perhatian dan mengambil pedoman dengan apa yang akan disebut ataupun yang akan dibaca oleh imam kita selepas pada ni. Selepas pada ni imam kita akan membaca ayat-ayat daripada surah al-Maidah dan dia telah masuk sikit tadi dan dia akan baca seterusnya selepas pada ni ayat yang ke-8 daripada surah al-Maidah yang berbunyi يا ya ayuhal الذين آمنوا كنوا كنوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعذلو اعذلوه وأقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملو. Wahai orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hendaklah kamu semua sentiasa menjadi orang-orang yang menegokkan keadilan kerana Allah. Lagi menerangkan kebenaran dan jangan sesekali kebencian kamu kepada sesuatu kaum itu mendorong kamu kepada tidak melakukan keadilan. Hendaklah kamu berlaku adil kepada sesiapa jua kerana sikap adil itu hampir kepada taqwa dan bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Allah taala Maha mengetahui dengan mendalam apa yang kamu lakukan ayat ini daripada surah al-maidah ayat yang ke-8 bagaimana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada setiap manusia berlaku adil terhadap diri sendiri berlaku adil kepada keluarga berlaku adil kepada masyarakat dan juga berlaku adil kepada kepada negara ini adalah arahan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersifat adil ini menjadi sifat wajib yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wa ali wasallam dan kita lihat bagaimana negara Madinah yang diasaskan oleh baginda sallallahu alaihi wa ali wasallam meletakkan keadilan menjadi tonggok utama meletakkan keadilan sebagai asas utama di dalam pemerintahan kita lihat bagaimana nabi sallallahu alaihi wasallam menggubal perlembagaan Madinah kita panggil Sahifah Madinah perlembagaan Madinah yang mempunyai fasal kepada orang-orang Islam dan juga fasal kepada orang-orang bukan Islam dan kita baca di dalam Piagam Madinah betapa adilnya nabi betapa hebatnya nabi betapa amanahnya nabi di dalam pemerintahan baginda walaupun kepada orang-orang bukan Islam apatah lagi kepada orang Islam kepada orang bukan Islam pun nabi bersikap adil walaupun mereka tidak memeluk agama Islam walaupun mereka tidak beragama Islam tetapi keadilan tetap dilaksanakan tetap dilakukan kepada mereka walaupun mereka daripada golongan bukan Islam dan termaktub di dalam perlambagaan Bagaimana Nabi membenarkan orang-orang Yahudi Madinah Nabi membenarkan orang-orang Yahudi di Madinah Mereka mengamalkan ajaran mereka Mereka mengamalkan agama mereka Tanpa ada paksaan Tanpa ada orang panggil sekatan daripada Nabi Sallallahu alaihi wa alihi wasallam Menyebabkan negara Madinah menjadi negara yang aman. Negara Madinah menjadi negara yang baik. Negara Madinah menjadi negara yang hebat kerana didukung oleh orang-orang Islam dan disokong oleh orang-orang bukan Islam. Dan itulah yang dilakukan oleh kerajaan Islam Kelantan. Kita tengok kerajaan Islam Kelantan banyak melakukan program-program kebajikan banyak melakukan program program kepada rakyat-rakyat mereka tak kira sama ada mereka orang Islam sama ada mereka bukan orang Islam tetapi program-program itu dilakukan dengan adil dengan saksama dengan amanah tidak ada penyelewengan tidak ada pembohongan tidak ada perkara-perkara buruk yang kita tengok dalam sejarah pemerintahan kerajaan Islam Kelantan. Kita tengok sebagai contoh bagaimana skim Al-It'am, skim Az-Ziwat, skim Armalah dan banyak lagi skim-skim yang dilaksanakan oleh kerajaan Islam Kelantan diberikan kepada orang-orang Islam, diberikan kepada orang-orang bukan Islam. Dan kita lihat bagaimana titah yang dipertuang titah ke bawah duli yang maha mulia Sultan Muhammad ke-5 bagaimana uh, mereka uh, sultan kita bertitah bahawasanya beta dapat maklum mendapat maklumat kerajaan beta sejak tahun 2010 telah membekalkan batuan beras melalui skim skim al itam kepada lebih 13000 orang keluarga miskin secara bulanan di negeri Kelantan ini pengiktirafan daripada yang dipertuan kita, daripada sultan kita terhadap agenda-agenda yang dilaksanakan oleh kerajaan Islam Kelantan sejak 2010 lagi 13000 orang mendapat skim al-it'am ada di kalangan mereka daripada kalangan orang-orang Islam ada di kalangan mereka daripada bukan orang Islam mendapat skim yang dilaksanakan oleh kerajaan Islam Kelantan. Inilah keadilan yang dimaksudkan di dalam Al-Quran yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam dan kita rasa syukur banyak-banyak kepada Allah kerana kerajaan kita ini kerajaan yang adil, kerajaan yang melaksanakan dasar sebagaimana dasar yang dikendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan dasar yang dikenaki oleh Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam. Dan akhir sekali kita lihat bagaimana petikan Ramadan, petikan tadarus al-Quran yang sentiasa dibaca setiap kali Ramadan pada tahun ini adalah kali yang ke-32. Adalah daripada ada tiga kali yang kali yang ke-32. Yang mana kerajaan kita telah memilih Surah Ali Imran ayat 75 hingga ayat 80. Kalau kita perhati kita baca dalam ayat-ayat tersebut, ayat tersebut juga bercerita bagaimana kita mesti melakukan keadilan. Kita mesti berlaku adil kepada diri kita, kepada masyarakat kita, kepada keluarga kita, kepada negara kita. Ini ayat-ayat yang kita baca di seluruh negeri kita. Kita bertadarus Kita baca, kita pehe Dan kita amalkan Dan dalam teks tersebut Disebut kerajaan yang adil Kerajaan yang amanah Akan kekal dan juga utuh Manakala kerajaan yang tidak adil Dia juga tidak amanah Akan roboh dan juga runtuh Kerana apa? Kerana asas sebuah kerajaan Islam itu Adalah berlaku adil Mesti melakukan keadilan Walaupun kepada musuh Walaupun kepada orang yang tidak bersama-sama dengan mereka Tetapi konsep keadilan ini Mesti dilakukan, mesti ditunjukkan Mesti dibuktikan bahawasanya adil ini Bukan kepada orang Islam sahaja Tetapi kepada orang bukan Islam Menyebabkan lama kelamaan Orang-orang bukan Islam Akan lunak dengan agama kita Orang-orang bukan Islam dapat menerima agama kita orang bukan Islam dapat menerima keindahan agama Islam dapat menilai betapa cantiknya Islam betapa betapa indahnya Islam kerana apa kerana keadilan yang dilakukan yang dilaksanakan yang dibuktikan oleh pemimpin oleh pemerintah sesebuah negeri dan kita rasa syukur banyak-banyak kepada Allah kerana pemimpin kita kerana kerajaan kita pada hari ini adalah berasaskan kepada keadilan, berasaskan kepada amanah, berasaskan kepada agama Islam. Mudah-mudahan dengan berkat doa kita semua, dengan kesungguhan kita semua, insya Allah kita akan merasai keindahan Islam, kita akan merasai kenikmatan Islam, kita akan me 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 melihat kehebatan Islam dengan doa kita dengan berkat kita insyaallah aku qul hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh